Okey, ini adalah keseluruhan daripada format jawapan bila kita menjawab sesuatu soalan. Jadi dalam soalan sudah pasti saya kata tadi, kita memiliki empat elemen penting yang perlu kita fahami dalam setiap soalan yang diberikan. Pertama, kita kena faham tugasannya, latar masa, latar tempat, dan yang paling penting adalah kehendak soalan. Jadi bila kita menjawab soalan dalam bentuk esei, kita pastikan kita menjawab, kita ada pengenalan, kita ada isi dan kita ada penutup untuk menyampaikan apa yang perlu kita sampaikan untuk menjawab kehendak soalan berdasarkan tugasan yang diberikan. Jadi sepasti markah yang kita beri ni, dari setiap esei yang kita jawab itu, sama ada pengetahuan yang 8 markah, takulat 6 markah ataupun komunikasi 6 markah. Jadi semua bahagian ini mesti kita jelaskan, terutamanya di bahagian esei. Ini di mana esei itu memberi 8 markah pengetahuan dan juga 6 markah takulan. Jadi setiap esei mesti ada fakta utama, fakta lanjutan dan dihuraikan dengan baik, dan ada huraian lanjutan, ada contoh, dan kalau ada masa kita berkemampuan, kita boleh membuat pengukuhan setiap esei yang kita berikan. Jadi itulah perkara penting ini dalam struktur jawapan kita. Okey, langkah yang pertama, kita perlu menulis pengenalan dalam esei kita. Di dalam pengenalan untuk soalan ini, misalnya kita boleh jelaskan, menurut Alan Mans, disentralisasi didefinisikan sebagai pemulangan kuasa pentadbiran, perundangan dan keuangan secara berperingkat oleh kerajaan pusat kepada kerajaan negeri. Itu yang pertama. Yang kedua, kita boleh jelaskan, pada masa yang sama juga, kerajaan pusat mengekalkan kuasa yang cukup untuk menjaga keselarasan pentadbiran dan juga kestabilan keuangan ini di peringkat persekutuan dan juga di peringkat negeri. Dan yang ketiga, kita perlu jelaskan juga, pembentukan persekutuan 1856 telah mewujudkan satu sistem pemusatan kuasa yang keterlaluan di tangan Resident General di Kuala Lumpur. Okay, semua hal ewal pentadbiran ditakbirkan di bawah jabatan-jabatan persekutuan yang berpusat di Kuala Lumpur. Itu yang dipanggil sebagai persekutuan. Okay, jadi dasar desentralisasi ataupun pengagihan kuasa pusat ini disifatkan sebagai satu usaha untuk mengurangkan kuasa kerajaan pusat dengan cara mengembalikan sebahagian daripada kuasa itu kepada kuasa kerajaan negeri. Okay, isi yang pertama yang perlu kita jelaskan adalah sebab-sebab berlakunya desentralisasi. Jadi pelajar kena faham, dia sebut desentralisasi itu pengagihan kuasa pusat, okay, daripada kerajaan pusat di Kuala Lumpur kepada kerajaan negeri di Kuala Lumpur, di Selangor, di Pahang, di Negeri Sembilan dan juga di Perak. Okey, sebab yang pertama, mengapa pengagihan kuasa pusat ataupun desentralisasi dilaksanakan. Pertama, sultan tidak puas hati. Okey, sultan-sultan negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang tidak puas hati kerana mereka kehilangan kuasa politik. Okey, kedudukan mereka seperti patung ataupun boneka sahaja. Okay, ini menyebabkan mereka tidak puas hati. Itu yang pertama, perkara yang paling besar. Jadi, di samping itu juga, sultan juga tidak puas hati kerana majlis mesyuarat negeri juga tidak mempunyai kuasa, dan sultan juga dimasukkan ini sebagai ahli majlis mesyuarat negeri bersama dengan ahli-ahli yang biasa yang lain. Okay, jadi sultan tidak puas hati. Itu perkara yang kedua. Dan sultan juga tidak puas hati disebabkan majlis mesyuarat negeri ini tidak mempunyai kuasa ke atas perbelanjaan awam, melantik, menukar atau memecat pegawai kerajaan dan menetapkan gaji tanpa persetujuan daripada Resident General ataupun Governor. Jadi ini perkara-perkara penting yang menyebabkan sultan tidak puas hati ini dari segi pengagihan kuasa pusat. Ini kuasa pusat yang keterlaluan di Kuala Lumpur menyebabkan kerajaan negeri tidak ada kuasa ini dalam beberapa perkara, khususnya pentadbiran pada waktu itu. Jadi itu adalah sebab pertama. Okey, sebab yang kedua, mengapa pengagihan kuasa pusat ini perlu dilaksanakan oleh British. Kedua, penyatuan negeri Melayu tidak bersekutu dengan negeri Melayu bersekutu. Jadi British berhasrat untuk menggabungkan negeri-negeri Melayu bersekutu dengan negeri-negeri Melayu tidak bersekutu sebagai satu unit pentadbiran. Okey, negeri-negeri Melayu tidak bersekutu seperti Kedah, Perlis, Kelantan, Terengganu dan juga Johor. Jadi kelima-lima negeri ini akan digabungkan dengan empat negeri dalam persekutuan ataupun negeri Melayu bersekutu
untuk menjadi satu bentuk pentadbiran. Okey, satu bentuk pentadbiran. Itu yang pertama. Jadi raja-raja di negeri Melayu tidak bersekutu seperti Kedah, Kelantan, Terengganu dan Johor enggan menyertai persekutuan. Kerana raja-raja di negeri-negeri Melayu tidak bersekutu bimbang. Apabila mereka menyertai persekutuan, mereka akan kehilangan kuasa politik. Seperti apa yang terjadi kepada negeri-negeri Melayu bersekutu. Seperti apa yang berlaku di Selangor, di Perak, di Pahang dan juga di Negeri Sembilan. Jadi berarti berharap dengan dasar pengagihan kuasa pusat ataupun desentralisasi ini akan dapat menarik negeri-negeri Melayu tidak bersekutu iaitu Kedah, Perlis, Kelantan, Terengganu dan Johor untuk menyertai persekutuan. Okey, sebab yang ketiga, mengapa British mahu memperkenalkan desentralisasi ataupun pengagihan kuasa pusat, iaitu disebabkan pada waktu itu berlaku kemelesetan ekonomi dunia pada tahun 1920-an. Jadi British bertujuan untuk memulihkan keadaan keuangan